Kerajaan negeri meluluskan peruntukan sebanyak RM4.5 juta untuk menaik taraf lorong-lorong jalan kampung dalam kawasan Dewan Undangan Negeri DUN Sulaiman tahun ini. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor berkata, lorong-lorong yang jaraknya antara 100 meter sehingga 300 meter akan dinaik taraf demi keselesaan dan kemudahan rakyat. Dalam pada itu, seramai 125 peniaga kecil dan penjaja di kawasan Sulaiman menerima bantuan tunai RM5,000 daripada pihak berkuasa Pembangunan Ekonomi dan Pelaburan Sabah, Sedia dan Peruntukan Sentuhan Kasih Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN. Hajiji berharap bantuan itu dapat membantu mengembangkan lagi perniagaan mereka sekaligus membantu meningkatkan pendapatan untuk diri dan keluarga. Selain itu, Hajiji turut memaklumkan bahawa kerajaan komited untuk mengurangkan kadar miskin tegar di Sabah dengan inisiatif termasuk mewajibkan syarikat berkaitan kerajaan GLC, agensi-agensi kerajaan dan para pelabur asing dan tempatan yang membuka kilang di Sabah mengambil anak-anak daripada kalangan keluarga termiskin tegar sebagai pekerja.